Di Kedah, Pengarah SPRM Negeri Datuk Muhammad Fauzi Muhammad memaklumkan kes berkaitan penyelewengan dana khas Menteri Besar melibatkan bekas ADUN bergelar Datuk kini berada di peringkat akhir siasatan. Kertas siasatan mengikut Seksyen 23 Akta SPRM 2009 itu bakal diserah kepada Jabatan Peguam Negara untuk pendakwaan. Suspek disyaki memohon dana sebanyak RM30,000 bagi tujuan menganjurkan satu program. Bagaimanapun selepas diluluskan, peruntukan itu tidak digunakan untuk tujuan berkenaan. Secara keseluruhan, empat ahli politik di Kedah telah ditahan mengikut Akta SPRM 2009. Beliau menyatakan demikian selepas merasmikan Hari Anti Rasuah Kebangsaan 2018 di Hospital Sultanah Bahiyah Al-Ustar.